Hai, Assalamualaikum. Minggu ni kita akan belajar mengenal ayam dan kupas telur ayam. Sebelum tu, kita kenal dulu ayam jantan dan ayam betina. Ayam jantan kita panggil rooster. Ayam betina kita panggil hen. Macam mana kita nak bezakan ayam jantan dan ayam betina? Kita boleh tengok pada ekornya. Ekor ayam jantan lebih panjang berbanding ayam betina. Nampak tak? Warna bulu ayam jantan juga lebih berwarna-warni dan berkilat berbanding ayam betina. Ini pula telur ayam, or in English we call it eggs. Kenapa telur ni pecah kawan-kawan? Cuba kawan-kawan fikir kenapa dia boleh pecah. Chickens. Sebelum tu, teacher nak bawa kawan-kawan tengok ayam. Chickens are all over the world. They live on every continent except Antarctica. People estimate there are over 25 billion chickens in the world, meaning there are more chickens than any other. Baby chickens are called chicks. They're born from eggs and take 21 days to hatch while they're still in the eggs. Each chicken sound has a specific meaning, like their own language. Sizes. Male chickens, called roosters, are often more colorful than the females, like humans do. You may have seen a chicken peck at its food before. So silly looking. Chickens are awesome. What's your favorite thing about chickens? Jom kita tengok pula beza telur ayam, telur mentah dengan telur yang dah direbus. Kalau telur mentah pecah, dia akan keluar cair macam tu. Kalau telur yang dah direbus, bila pecah, kita boleh kupas. Kupas telur ayam. Kena rebus dulu, baru boleh kupas. Jadi apa aktiviti kita minggu ni? Teacher nak kawan-kawan semua dekat rumah cuba susun telur dalam bekas dan ambil satu telur, rebus dan juga kupas telur yang dah direbus. Dah kupas telur tu boleh makan sama-sama, boleh buat sandwich. Itu sahaja kawan-kawan untuk minggu ini. Dah siap kupas telur nanti, hantar gambar pada teacher, okay? Bye-bye.